perbicaraan kes 1MDB melibatkan 25 pertuduhan jenayah ke atas Najib Razak terus berlangsung hari ini dalam Mahkamah Malaysia, Pakcik-Makcik Otto Arung. Bosku Najib dan pasukan peguam belanya semakin hilang arah dalam perbicaraan kes rompakan 2.3 bilion ringgit yang semakin panas dibicarakan di peringkat Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Sangat-sangat lawak dan melucukan wayang-wayang politik bosku Najib dan pasukan peguam belanya dalam perbicaraan kes rompakan 2.3 bilion ringgit itu. Terus dihantam bertubi-tubi oleh hakim dan pasukan pendakwaan Kerajaan Malaysia. Heboh hari ini. Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Yang Arif Datuk Lawrence Collins Sequeira, mengetuk kepala peguam-peguam hebat bosku Najib kerana cara pembelaan Najib Razak dan peguamnya bertanya soalan dalam mahkamah kepada pihak saksi adalah sangat-sangat bodoh. Saya ulang. Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dalam perbicaraan kes rompakan 1MDB Najib Razak yang kantoi mencuri 2.3 bilion ringgit telah ditegur oleh hakim semalam. Peguam-peguam Najib Razak turut ditegur untuk menghentikan bertanya soalan bodoh-bodoh kepada saksi. Inilah level dan standard kamu, bosku Najib, bersama peguam-peguam hebat kamu. Very, very low class. Very, very low standard. Kes jenayah 1MDB ini adalah kes jenayah rompakan terbesar di dunia. Tetapi apa yang dibuat oleh bosku Najib dan pasukan peguam belanya adalah bermain wayang, tanya soalan bodoh-bodoh sehingga kena smackdown oleh hakim dan pasukan pendakwaan Kerajaan Malaysia. Selain itu, Timbalan Pendakwa Raya Ad Hoc mewakili Kerajaan Malaysia, Datuk Seri Gopal Sri Ram, memberi tamparan yang cukup kuat di hadapan muka peguam-peguam bela bosku Najib kerana bertanya soalan kepada saksi kes rompakan 1MDB Najib Razak, soalan yang tidak ada kaitan dengan tajuk dalam Mahkamah Malaysia. This is a very basic Najib Razak, wahai Tan Sri Syafiq Abdullah, wahai peguam-peguam bela yang hebat mewakili Najib Razak dalam perbicaraan kes jenayah besar 1MDB ini. Tajuk sudah diberikan oleh hakim, Najib Razak salah guna kuasa mencuri 2.3 bilion ringgit. Najib Razak cuci duit pengubahan wang haram 2.3 bilion ringgit duit rakyat Malaysia dalam 1MDB. Tajuk ini very simple. Akan tetapi sangat-sangat tolol dan sangat-sangat bangang. Peguam-peguam bela bosku bertanya soalan yang tidak ada kaitan dengan tajuk dalam Mahkamah Malaysia itu. Gopal Sri Ram menggambarkan di hadapan hakim, peguam-peguam bosku Najib tanya soalan yang sangat-sangat bodoh, yang hanya soalan berulang-ulang untuk membuang masa perbicaraan mahkamah di hadapan hakim. Maka dari segi
moral perbicaraan mahkamah, dari segi persepsi perbicaraan mahkamah, dari segi perang psikologi dalam mahkamah Malaysia. Apabila Bosku Najib dan pasukan peguam belanya kena ketuk kepala mereka, kena hentam oleh hakim dan pasukan pendakwaan, ini adalah petanda yang sangat-sangat buruk untuk kamu, Najib Razak. Apabila peguam bela kamu tanya soalan yang tidak ada kaitan dengan tajuk kes jenayah dalam mahkamah kamu, Bosku Najib, maka ini adalah tanda-tanda kiamat besar. Kes rompakan 2.3 bilion ringgit ini tidak berpihak dengan kamu sehingga hari ini. Apabila hakim dan pasukan pendakwaan menegur kebodohan peguam-peguam hebat kamu, Bosku, ini bermaksud peguam-peguam kamu ni tak buat kerja dengan betul, Najib Razak. Macam mana kau nak menang kes rompakan 2.3 bilion ringgit melibatkan 1MDB dalam Mahkamah Malaysia kalau peguam-peguam kau pun tanya soalan yang berulang-ulang, soalan bodoh-bodoh, soalan yang tidak ada kaitan di hadapan saksi, di hadapan hakim, di hadapan pasukan pendakwaan kerajaan Malaysia? Ini lagi paling bangang, paling tolol. Saya terkejut membaca laporan media-media tempatan Malaysia dari semalam dan hari ini yang menyatakan bahawa peguam bela Najib berkata di hadapan hakim, pihak pembelaan Najib Razak akan tunjuk pengurusan 1MDB adalah pelaku sebenar menyeleweng duit 1MDB. Hey, gilakah semua peguam-peguam hebat kau ni, Bosku? Memang betul-betul lah, patutlah kamu ni kena tegur oleh hakim, oleh pasukan pendakwaan kerajaan Malaysia. Tajuk dalam kes jenayah 1MDB ini, yang menyeleweng adalah kamu, Najib Razak, bukan pengurusan 1MDB. Duit 2.3 bilion ringgit yang sedang dibahaskan dalam Mahkamah Malaysia sampai hari ini, duit itu masuk dalam akaun bank peribadi kamu, Najib Razak, bukan masuk dalam akaun bank peribadi pengurus-pengurus bawahan 1MDB di bawah kawalan kamu. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, bergaruk kepala aku. Kau bayar peguam-peguam kau ni puluhan jutaan ringgit, Bosku, tetapi kenapa peguam-peguam kau semuanya buat kerja sembrono, tanya soalan bodoh-bodoh, buat penghujahan substantif pembelaan yang mengejutkan rakyat? Come on, Najib Razak. Yang menyeleweng dan cuci duit haram 1MDB 2.3 bilion ringgit adalah kamu, Bosku. Bukan orang-orang bawahan kamu dalam 1MDB. Orang-orang bawahan kamu itu yang nampak kamu merompak 1MDB. 2.3 bilion ringgit mana ada masuk dalam akaun bank peribadi pengarah bukan eksekutif 1MDB Tan Sri Ismi Ismail? Ini penghujahan bunuh kes sendiri, Najib Razak. Peguam kamu tersalah dari segi penghujahan pembelaan substantif dalam mahkamah. Aku ajar peguam-peguam kau, Tan Sri Syafie Abdullah yang sangat bijaksana. Kau sebagai ketua peguam bela Najib Razak perlu membuktikan dalam Mahkamah Malaysia Najib Razak tak terima 2.3 bilion ringgit duit rompakan 1MDB. Ini beban pembuktian kamu dan beban penafian kamu sebagai ketua peguam bela Najib Razak. Bukan kau melencong, merapu, merepek, meraban, pusing sana, spin sana sini, berbelit-belit
sampai kau pun Tan Sri Syafie Abdullah bersama pasukan peguam bela Najib Razak keliru, tak tahu nak cakap apa dalam mahkamah, tak tahu nak tanya soalan apa kepada pihak saksi, tak tahu nak bela apa dalam mahkamah sampai sekarang. Sebab itu Najib Razak semua kes jenayah dia dijangkakan confirm kalah, confirm check in penjara. Lebih 40 kes jenayah rompakan atas nama Najib Razak. Tan Sri Syafie Abdullah sendiri tidak faham kes Mahkamah Najib Razak. How to win this case? This is a big irony. This is a paradox. Ini adalah satu pertentangan yang sangat-sangat mengejutkan dan menggemparkan seluruh dunia, Tan Sri Syafie Abdullah. You sebagai ketua peguam bela untuk Najib Razak perlu buat kerja dengan cerdik, dengan bijak. Bukan kau jadi peguam yang bodoh dan tolol yang akan menyebabkan Najib Razak confirm check in penjara Sungai Bulu tak lama lagi. Saya terkejut sebagai rakyat kerana kami rakyat juga arif tentang undang-undang dan prosedur. Mahkamah kes 1MDB ini, kami mengikuti perbicaraan kes 1MDB ini daripada A sampai Z, Tan Sri Syafie Abdullah. Kami rakyat bukan bodoh. Kami boleh menghakimi penghujahan dan soalan bodoh-bodoh yang dilontarkan oleh kamu, Tan Sri. Oleh peguam-peguam bela Najib Razak yang tak buat kerja dalam Mahkamah Malaysia dengan cukup cerdik. Beban pembuktian dan pembelaan yang perlu kamu hujah Tan Sri Syafie Abdullah untuk Najib Razak adalah kamu perlu membuktikan Najib Razak tidak buat jenayah pengubahan wang haram RM2.3 bilion. It is very simple. Tetapi you tak boleh buat penghujahan substantif sebegini kerana apa? You know Najib merompak RM2.3 bilion duit 1MDB. Kenapa kau merapu, merepek, meraban sampai kau kena tegur oleh hakim bersama peguam-peguam bela Najib Razak semalam? Your team, your legal team under Najib Razak case, in this criminal case of 1MDB, kamu semua tahu Najib memang mengarahkan Jolo cuci duit haram 1MDB yang dicuri dalam 1MDB sebanyak RM2.3 bilion. Bosku Najib mengarahkan Jolo untuk masukkan duit itu ke dalam akaun bank pribadi bosku Najib dari tahun 2011 sehingga tahun 2013. Kami rakyat boleh faham kes 1MDB ini. Kenapa peguam Najib Razak, Tan Sri Syafie Abdullah dan pasukan peguam bela Najib Razak tak faham, tak hafal kes jenayah? Straight to the point. This is not a complicated, not a complex criminal case. This is a crystal clear criminal case. This is straightforward punya case. That is why kes 1MDB ini, Tan Sri Syafie Abdullah dengan Najib Razak nak tipu hakim hari-hari, taktik ini tak boleh pakai. Skrip nak salahkan orang lain ini sudah basi. Sudah tak laku dalam Mahkamah Malaysia, Tan Sri Syafie Abdullah. Macam mana Tan Sri Syafie Abdullah nak buktikan pihak pengurusan 1MDB, pihak lembaga pengarah 1MDB, orang-orang bawahan 1MDB yang buat penyelewengan 1MDB, penyelewengan duit rakyat dalam 1MDB, sedangkan duit RM2.3 bilion bukti sempurna, bukti kukuh, bukti high credibility, bukti dokumen hitam putih menunjukkan aliran duit RM2.3 bilion masuk dalam akaun bank pribadi bosku Najib. Kalau betul bosku Najib ditipu oleh konspirasi pengurusan 1MDB, kenapa Najib Razak boleh untung dapat duit RM2.3 bilion dan dia boleh belanjakan untuk shopping bersama Rosmah, belanjakan untuk dana politik PRU13? Ini membuktikan your client Tan Sri Syafie Abdullah bernama Najib Razak is the main character, adalah tok dalam. Mencuri, merompak dan masukkan duit 1MDB dalam akaun bank pribadinya.
Tan Sri Syafiq Abdullah main hujah fitnah-fitnah dalam Mahkamah Malaysia, Najib Razak tak boleh menang. Kalau kau nak fitnah pihak pengurusan 1MDB, beban pembuktian kau sangat-sangat berat tau, Tan Sri Syafiq Abdullah dengan pasukan Peguam Bela Najib Razak. You kena buktikan depan hakim 2.3 bilion ringgit itu masuk dalam akaun bank peribadi setiap lembaga pengarah 1MDB, setiap pengurusan bawahan 1MDB. Ha. Can you prove this? Cannot. Today, pasukan pendakwaan kerajaan Malaysia, SPRM, PDRM, Jabatan Peguam Negara yang diketuai oleh Datuk Seri Gopal Sri Ram berjaya membentangkan di hadapan hakim 2.3 bilion ringgit itu masuk dalam akaun bank peribadi Najib Razak. Dan apa yang kau balas tentang bukti ini, Tan Sri Syafiq Abdullah? You cakap depan hakim, ya memang 2.3 bilion ringgit masuk dalam akaun bank peribadi Najib Razak. Hujah ini secara tidak langsung kau mengaku Najib merompak 2.3 bilion ringgit. Kau bagi alasan penafian separuh-separuh. Ini tak boleh pakai. Kau cakap 2.3 bilion ringgit dalam akaun bank peribadi Najib Razak bukan duit 1MDB, itu adalah duit derma Raja Arab Saudi. Hujah ini tak boleh pakai. Skrip rubbish, skrip sampah itu tak boleh pakai dah, Tan Sri Syafiq Abdullah. Sebab itu betul-betul menipu hakim. Hakim tak bodoh macam kau. Oh Syafi'i, oh Najib. Hakim dalam Malaysia ni world class. Sangat-sangat cerdik, sangat-sangat arif, sangat-sangat bijaksana dan sangat-sangat pakar dari segi undang-undang. Kes jenayah merompak, jenayah pengubahan wang haram yang dibuat oleh bosku Najib. Kes ini, kes jalan mati untuk Najib Razak. That is why you Syafiq Abdullah bersama pasukan Peguam Bela Najib Razak sangat susah untuk menafikan bukti-bukti kukuh Najib mencuri merompak 2.3 bilion ringgit. Kau tak dapat nafikan Najib Razak selaku bekas Perdana Menteri, bekas Menteri Keuangan, bekas pengerusi 1MDB, bekas pengasas syarikat 1MDB, sangat-sangat berkuasa untuk merompak dan mencuri berapa sahaja duit 1MDB sehingga Najib kantoi simpan duit rompakan 1MDB dalam akaun bank peribadinya DAM Bank Cawangan Kuala Lumpur Malaysia bermula tahun 2011 sehingga tahun 2013. We are not talking about Jolo anymore. We are not talking about Zeti Aziz anymore. We are not talking about Bank Negara Malaysia anymore. We are not talking about pengurusan bawahan 1MDB. We talking about top management 1MDB that led by Najib Razak since 2009 until 2018. Konsep penghujahan, pembuktian, pembelaan Tan Sri Syafiq Abdullah untuk Najib Razak pun salah. Kau tak faham apa itu konsep merompak dan mencuri, apa itu konsep pengubahan wang haram, jenayah besar yang dibuat oleh Najib Razak. That is why you merapu, merepek, meraban, berbelit-belit bercakap macam kau nak putar roti canai dalam Mahkamah Malaysia, Tan Sri Syafiq Abdullah. I'm very disappointed with your service as a lawyer. Are you serious to defend Najib Razak in court of Malaysia? Or you just play a game? You must answer my question. Kami tidak ada prejudis kepada Najib Razak, tetapi saat ini Najib Razak gagal untuk menafikan 1001 bukti dia merompak 2.3 bilion ringgit yang kantoi dalam akaun bank peribadi AM Bank beliau, yang dia dah tak boleh padam bukti-bukti itu dalam sistem perbankan dunia, sehingga kamu sebagai peguam Syafi'i untuk Najib tanya soalan bodoh-bodoh sehingga dikritik dan ditegur oleh hakim.
Ini bukan kali pertama Tan Sri Syafiee Abdullah dan pasukan peguam bela Najib Razak ditegur, diberikan last warning, dihantam, diketuk kepala mereka. Ini tanda-tanda kekalahan besar. Sebab you sendiri tak faham. Sebagai peguam bela Najib Razak, you tak faham kes jenayah mencuri dan merompak, jenayah pengubahan wang haram 2.3 bilion ringgit. This is a very serious criminal case. This is not a small case. Kalau kami rakyat lebih arif tentang undang-undang dan perlembagaan tentang kes jenayah rompakan Najib Razak, sampai kami boleh hafal dah kes ini. It is something wrong dengan peguam-peguam bela Najib Razak. Ingat ya Tan Sri Syafiee Abdullah, tajuk kes jenayah Najib Razak dalam mahkamah very simple. 4 pertuduhan jenayah salah guna kuasa. Najib Razak didakwa menggunakan kedudukannya sebagai bekas Perdana Menteri, bekas Menteri Keuangan dan bekas pengerusi 1MDB merompak 2.3 bilion ringgit duit rakyat Malaysia, duit kerajaan Malaysia dalam 1MDB. Subjek yang dituduh dalam mahkamah merompak 2.3 bilion ringgit adalah klien kamu Tan Sri Syafiee Abdullah bernama Datuk Seri Najib Razak. Bukan Jolo, bukan Zeti Aziz, bukan pengurusan 1MDB, bukan Raja Arab Saudi. Kalau subjek tajuk mahkamah pun Tan Sri Syafiee Abdullah gagal faham dan pura-pura tak faham, maka bosku Najib tolong bersedia check in dalam penjara Sungai Buloh. Tajuk yang kedua, Najib Razak turut didakwa atas 21 pertuduhan jenayah pengubahan wang haram duit 1MDB sebanyak 2.3 bilion ringgit. From this tajuk, kami rakyat Malaysia faham. Tajuk dalam mahkamah Malaysia bukan tentang derma Raja Arab Saudi, tetapi tajuknya adalah duit 1MDB dirompak oleh Najib Razak. Kalau you terus merapu, merepek, meraban, berbelit-belit bercakap sebagai peguam Najib Razak, mark my word, silap-silap kau pun sebagai peguam bosku Najib check in dalam penjara tau. Sebab kau pun ada kes jenayah merompak 1MDB 9.5 juta ringgit, cuci duit 1MDB. Betul kan? Syafiee, ya amat saya hormati, tolong jawab. Dengar-dengar, peguam diraja Britain tidak mahu mewakili kes 1MDB Najib Razak dalam Mahkamah Malaysia. Berdasarkan secret information yang saya terima, peguam diraja Britain dikatakan tidak mahu membantu bosku Najib dalam kes jenayah rompakan 1MDB yang terus dibuka dalam Mahkamah Malaysia. Is this true, Najib Razak? Adakah perkara ini benar, Tan Sri Syafiee Abdullah? Kalau perkara ini benar, maka memang betul-betullah, memang betul-betul sial, memang balak tu datang depan mata bosku Najib. Tak serik-serik lagi merompak 1MDB 2.3 bilion ringgit sampai sekarang. Bosku, teruskan kau merompak. Hari ini kau masih belum selamat sebab peguam-peguam kau kena last warning oleh hakim. Berhujah bercakap dalam mahkamah. Ui, jauh dia melencong. Sangat tersasar daripada tajuk perbahasan kes jenayah rompakan 1MDB dalam Mahkamah Malaysia. Najib, kau dengan cybertroopers kau dalam Facebook, dalam semua media sosial, serba-serbi tahu. Tapi bila kes rompakan 2.3 bilion ringgit, dibongkar buktinya bertimbun-timbun macam Gunung Everest dia punya bukti. Bukti dia sebesar gajah dibentangkan dalam Mahkamah Malaysia. Kau cakap apa depan hakim bersama pasukan peguam bela kau? Tak tahu, tak tahu, tak tahu.
Kau nak salahkan orang lain. Sekejap nak salahkan Jolo, sekejap nak salahkan Zeti Aziz, sekejap nak salahkan pengurusan YMDB, sekejap nak salahkan Raja Arab Saudi. Template penghujahan sebegini kau sudah guna pakai dalam kes rompakan SRC YMDB 42 juta ringgit yang kau kalah. Saya nak tanya, mau sampai bila teori, konsep dan template penghujahan bodoh-bodoh ini diguna pakai oleh peguam kau untuk hantar kau Najib Razak ke dalam penjara Sungai Bulu sampai mati? Mau sampai bila? Guna hujah fakta dan bukti yang bodoh-bodoh. Ini 25 kes jenayah rompakan bernilai 2.3 bilion ringgit duit 1MDB. 1MDB ini tidak ada kaitan dengan Raja Arab Saudi yang sudah mati masuk dalam lubang kubur tu. Itu pun kau tak boleh panggil jadi saksi. Kerabat di Raja Arab Saudi pun kau tak boleh panggil jadi saksi dalam Mahkamah Malaysia. Menteri Keuangan Kerajaan Arab Saudi pun kau tak boleh panggil dalam Mahkamah Malaysia. Zahid Hamidi yang jumpa Raja Arab Saudi pasal derma 2.6 bilion ringgit pun kau tak panggil jadi saksi untuk tolong kau. Why? Sebab kau memang menipu, berbohong memang. Kau perompak, penyamun, pencuri duit 1MDB rakyat bosku 2.3 bilion ringgit sampai sekarang dalam 1MDB. Kau rompak bilion-bilion ringgit. Atas izin Allah, tengok. Peguam-peguam hebat kau pun tak boleh defense kau, tak boleh pertahankan kau. Sebab peguam-peguam kau pun tak boleh tipu rakyat, tak boleh tipu hakim dah. Memang kau perompak. Memang duit 2.3 bilion ringgit tu masuk dalam akaun bank peribadi kau. Kau mengaku dalam Mahkamah Malaysia. Tapi kau cakap apa? Tak tahu, tak tahu, tak tahu. Dalam Facebook semua benda kau tahu. Tiba-tiba dalam mahkamah kau tak tahu. Kebodohan apakah ini? Ketololan apakah ini, bosku Najib? Kau nak menang dalam percaturan kuasa ini. Tapi dalam mahkamah kau takut terkencing-kencing nak berhujah dengan peguam-peguam kau. Kau cakap tak tahu, tak tahu. Kalau hujah kau sampai di peringkat Mahkamah Persekutuan kau tak tahu, kau jangan salahkan hakim-hakim dalam Mahkamah Malaysia. Salahkan diri kau yang tak mampu nak nafikan semua bukti duit 1MDB masuk dalam akaun bank peribadi kau. So good luck, Najib Razak. Kalau peguam-peguam di Raja Britain pun, peguam-peguam di Raja Queen Elizabeth tu tak nak tolong you pun, bosku maksudnya peguam-peguam di Raja Britain tahu. Kau confirm check in dalam penjara Sungai Buloh. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Checkmate and game over, bosku Najib. Bersama peguam-peguam hebatnya yang kena tegur, yang kena kritik, yang kena hentam oleh hakim, oleh pasukan pendakwaan Kerajaan Malaysia kerana berhujah bodoh-bodoh dalam Mahkamah Malaysia sampai sekarang. Teruskan merompak, bosku. Teruskan kau menghancurkan diri kau sendiri. Kau memang suka merompak sampai kau nak hantar diri kau, bosku Najib, ke dalam penjara Sungai Bulu dan penjara neraka jahanam Allah. Bosku, mencuri dan merompak ni duit negara berbilion-bilion ringgit ni bukan sikit. Sangat banyak. Jangan kau cakap orang lain pun merompak. Jangan. Kau jangan lari topik. Tajuk dalam Mahkamah Malaysia adalah kamu, bosku Najib, merompak 2.3 bilion ringgit duit rakyat dalam 1MDB. Sampai sekarang kau tak nafikan benda ni dalam Mahkamah Malaysia. Duit itu masuk dalam akaun bank peribadi kau. Sampai peguam kau pun merapu meraban. Cakap pusing-pusing depan hakim sampai kena last warning oleh hakim. Maka kemas barang kau cepat-cepat. Memang betul-betullah kau jadi PM ke-10 dalam penjara Sungai Buloh. Tolong pulangkan 2.3 bilion ringgit tu, duit 1MDB yang masuk dalam akaun bank peribadi kau. Kalau kau tak mau check in dalam penjara Sungai Buloh, aku tolong kau sudah ni. Aku bagi nasihat betul-betul. Kalau kau tolak nasihat aku, masing mulutku ni.
Penjara Sungai Bulu. Kirim salam rindu bosku. Game is over.